Bagaimana menghayati konsep tauhid sehingga seorang muslim tidak sekadar mengaku bertuhan, bahkan tunduk mentaati perintah Allah. Allah yang saya katakan ya Rabb. Ketika saya mengatakan ya Rabb, maknanya tiga. Dia menciptakan saya, dia membagi saya rezeki, dia mengatur hidup saya. Ya Rabb, Engkau menciptakan aku, Engkau memberi aku rezeki, Engkau yang mengatur segala kehidupanku. Maka ketika kita bertauhid, kita berhusnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pemuda belia suka kepada seorang perempuan, dia yang menghantar membawa ketika akan register ke university, tapi rupanya bila dah convocation, orang lain pula yang duduk di pelaminan. Maka jangan kau katakan kaulah satu-satunya di dunia, berarti kau tak bertauhid. Kau katakan Allah sudah siapkan yang lebih indah daripada ini, cuma belum nampak. Husnuzan, hubungan kita dengan Allah itu didasarkan kepada husnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua saja dengan Allah ini. Pertama husnuzan, kedua ridha. Ridha itu apa? Kal mayyit baina ghasili, seperti mayit yang dimandikan orang yang memandikan jenazah. Macam mana jenazah dimandikan? Diambil kapas, dicucuk hidungnya, diam. Pernah menengok jenazah melawan? Begitulah kita tak melawan dengan takdir Allah selepas usaha dan ikhtiar. Kalau tak ada usaha, tak ada ikhtiar, tak melawan, itu bukan ahlus sunnah, itu namanya jabriyah. Usaha, ikhtiar, ambil buluh, ambil tali pancing, pasang mata kail pancing, letakkan umpan, letakkan. Selepas itu husnuzan dan ridha. Letakkan pancing, letakkan. Lepas itu husnuzan dan ridha. Tarik pancing, tak ada ikan, husnuzan, mungkin Allah akan ganti di tempat yang lain. Ridha, tak melawan, tak mencaci maki, tak memandang ke langit. Hai Tuhan, kalau memang ada, mana ikan tu? Iya, kalau Allah kirimkan ikan kecil. Kalau dikirimnya ikan paus, kita balik ke rumah, tak ada bawa ikan. Tak berapa lama datang jiran mengetuk pintu. Assalamualaikum Ustaz Abdul Somad. Waalaikumsalam. Tadi saya dari tempat rumah makan, saya tengok ikan, teringat, saya pejam mata, nampak wajah Ustaz Somad. Saya belikan sepotong. Rupanya hari itu Allah mentakdirkan tidak memberi ikan mantah, tapi ikan masak. Husnuzon kepada Allah. Belum lagi, ini baru cerita. Tak ada yang susah bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Ada Allah. Allah yang kau sembah waktu kau senang, dia juga yang menolong waktu kau susah. Allah yang kau sembah waktu kau lapang, dia juga yang akan menolong waktu kau sulit dan payah. Maka itulah pentingnya tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak kita di fitnah akhir zaman ni, kita ajarkan dia tauhid, tauhid, tauhid Allah Subhanahu wa taala. Ada golongan yang merasakan mempunyai zuriat adalah suatu beban, sehingga tercetus kefahaman child free. Child, anak, free, tak ada anak. Dia tak mahu punya anak. Dan yang lebih hebatnya lagi, tak mahu menikah. Saya pernah pergi tazkirah di satu corporate syarikat. Rupanya yang jemput, yang hantar balik saya tu ada satu mak saleh di dalam. Lalu saya tanya, are you married? Kata dia, no time. Tak ada waktulah untuk punya bini, punya anak. Prinsip mereka, kalau boleh makan satai, kenapa mesti beli kambing? Na'udzubillah. Dalam Islam kita diajarkan menikah
tapi tujuan daripada menikah itu adalah punya anak. Tujuan nikah itu bukan setakat punya istri, tapi punya anak. Kenapa? Ini orang-orang yang berpahaman child free ini, nanti dia akan terasa bila dah umur sekarang ialah 20, 30 masih sihat lagi. Nanti bila dah umur 40, 50, tengok orang gendong anak, cucu, tengok orang dibawa anak, tengok orang disorong anak pakai kerusi, disitulah baru menetes air mata. Tapi nasi dah jadi tahi ayam, bukan jadi bubur lagi. Mohon maaf, kasar cakap Ustaz Abdul Somad ni. Memang begitulah yang sesuai untuk orang yang kasar, melawan sunnatullah. Inni mukatsirum bikumul umam. Saya bangga dengan kamu nanti kerana kamu umat yang terbanyak di akhirat nanti. Yang paling banyak adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang Yahudi namanya Bernard Lewis, boleh dicari Bernard Lewis. Kata Bernard Lewis, tak sampai 50 tahun lagi Europe akan Islam. Itulah yang menyebabkan Islamophobia. Orang Europe dengan Amerika takut dengan Islam, bukan kerana Islam punya bom atom, bukan kerana Islam punya senjata. Kenapa mereka takut? 3. Yang pertama, orang Islam beramai-ramai hijrah ke Europe. Maroko, Tunisia, Aljazair menempati Prancis, Paris. Turki menempati Jerman. India, Pakistan, Bangladesh menempati UK, Inggris. Apa yang dikatakan Bernard Lewis betul-betul terjadi. Zainuddin Zaidan dari Aljazair, ramailah Europe itu ditempati orang Islam. Yang kedua, mereka tak mahu menikah, mereka tak mahu punya anak. Orang Islam makan tidur 10 anak. Banyak anak, banyak rezeki. Maka mereka akan bagi scholarship, akan bagi duit free sampai PhD, tetap tak mau punya anak. Sedangkan orang Islam, setiap anak ada rezekinya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Maka itulah yang menyebabkan pertumbuhan umat Islam makin banyak. Yang ketiga, mereka akan musnah dengan sendirinya, bukan kerana orang Islam membunuh, bukan kerana pedang. Kenapa? Virus, AIDS, LGBT mati. Di kampung saya di Riau ada masjid raya. Di tepi masjid raya ini banyak pokok kurma, tapi tidak ada pokok kurma ini yang berbuah, semak. Akhirnya didatangkanlah profesor kurma dari Thailand, namanya Profesor Kolak. Ditanyalah profesor, iya, kenapa kurma-kurma kami ini tak berbuah? Cuba cek dulu. Dia tengok, dia research, dia dapat jawaban. Apa jawabnya Profesor Kolak? Sebab kurma kamu ni semuanya jantan. Rupanya jantan ni tak ada guna banyak-banyak. Tebang ni semua. Ditebanglah kurma jantan ni, biarkan kurma jantan satu, tanam kurma betina banyak-banyak. Sekarang dah berbuah. Memetik kurma. Program pemetikan kurma pertama oleh Ustaz Abdul Somad. Saya pula diminta memotong. Lambat saya potong, nak ambil gambar. Dah ambil gambar, dah. Berbuah kurma. Itulah maka Europe tu akan habis. Kenapa? LGBT itu adalah azab yang dikirimkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini salah satu program menghilangkan umat manusia. Child free bukan ajaran Islam, karena kita akan banyak menjadi pengisi dunia, menebarkan rahmatan lil alamin. 3. Umat Islam di serata dunia terpecah dengan perbezaan sempadan negara yang dijajah
oleh Belanda pulau, satu pulau, nama pulau Sebatik. Sepulau ini dipotong dua, yang atas jadi Malaysia, yang bawah jadi Indonesia. Saya sampai ke Sebatik, saya tanya, kenapa pulau ini jadi dua? Yang dijajah oleh Inggris itu jadi Malaysia, yang dijajah oleh Belanda itu jadi Indonesia. Oh, ini Sumatera, ini Semenanjung. Antara Sumatera dengan Semenanjung ini ada pulau namanya Natuna. Pulau Natuna ini bahasanya bahasa Melayu, macam orang Semenanjung, macam Johor. Tapi batas negara begini nih, melompat. Dia tidak lurus. Kalau dia lurus, Natuna ini masuk ke Malaysia. Tapi batas saya tengok, melompat. Saya tanya, kenapa Natuna ini masuk ke Indonesia? Suku dia Melayu, cakap dia Melayu. Sebab dia dulu dijajah Belanda. Nasib engkau lah dijajah Belanda. Batas sempadan negara. Apa lagi kata dia? Tentang masalah keturunan. Kita tak boleh hina orang kerana keturunannya. Sebab apa? Sebab dulu malaikat waktu menghembuskan roh, maka malaikat tak ada tanya-tanya. Tak ada malaikat tu tanya, kau nak jadi Cina ke nak jadi Keling? Kau nak jadi Mak Saleh ke nak jadi Melayu? Tak ada. Maka kita tak boleh hina orang kerana kulitnya. Ideologi politik terpecah. Ada yang Islamik, ada yang nasionalis, ada yang komunis, ada yang sekular. Berbagai sebab lagi. Kita kalau berjumpa dengan orang, yang kita tengok adalah persamaan kita. Kalau nak perbezaan, satu ayah, satu ibu, satu perut, satu rahim, satu kandungan, yang kembar pun banyak perbezaan. Yang bersaudara kandung pun banyak perbezaan. Tapi kalau kita tengok sama-sama, yang kita tengok adalah sama. Dia bukan orang Melayu, dia bukan orang Malaysia, dia bukan orang Asia Tenggara. Rambut dia macam rambut jagung, mata dia biru. Tapi kalau kita tengok sama-sama, sama apa? Sama-sama manusia, sama-sama ciptaan Allah. Kita boleh berdamai. Dia bukan manusia, dia bukan orang Melayu, dia bukan pula punya warga negara. Apa dia? Kerbau. Tapi dia sama-sama makhluk Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, bukan lil muslimin, bukan lil mu'minin, lil alamin, semesta alam. Idza dzabhtum fa ahsinu dzabhah. Kalau menyembelih, sembelih dengan baik. Macam mana menyembelih dengan baik? Falyuhidda syafratahu, tajamkan pisau. Ambil kertas, kalau dia putus, okey, dah boleh. Jangan sampai memotong sampai tak putus-putus. Sekali putus. Macam mana kami nak tengok sekali putus? Boleh tulis di YouTube, Ustaz Somad sembelih kurban. Ada. Selalu Ustaz sembelih sekali je. Nak bagi contoh saja. Saya ni orangnya lembut, tak sampai hati menengok binatang tu mati, menderita. Tapi saya mesti bagi contoh. Tapi bila dia dah mati, tak sampai hati pula untuk tidak menghabiskannya cepat-cepat. Kepada binatang pun tak boleh menyakiti. Maka ketika ada orang yang mengasah pisaunya, mata kambing tu terbuka, Nabi marah. Aturidu antumita hamautatin, engkau nak buat kambing ni mati berkali-kali. Maka kalau telinga kambing tu panjang, tutupkan ke matanya. Arahkan pisau ni ke sana, kepalanya ke sini. Tak boleh mengasah pisau di hadapan mata kambing. Apalagi hanya setakat berbeza sempadan negara, berbeza nationality, berbeza suku, berbeza agama. Kita hanya tidak boleh ikut ibadah dia,
Tapi kalau untuk berjiran, tetangga, berkawan, satu sekolah, satu college, maka kita diajarkan la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Kalau mereka tidak memerangi kamu, walam yukhrijukum min diyarikum, mereka tak menghalau kamu dari karya kampung paya Port Dickson, antabarruhum, buat baiklah kepada mereka, wa tuqsitu ilaihim, bersikap adillah kepada mereka. Agama yang mengajarkan tetap berkasih sayang kepada kambing, kepada semut. Apa kata Nabi Sulaiman? Jangan lalu dulu. Kenapa jangan lalu? Sebab aku mendengar. Ini nak bahaskan cerita bahasa semut ni sekarang sedang viral pula. Kata Nabi Sulaiman alaihissalam, karena Nabi Sulaiman mendengar, udkhulu masakinakum ya ayyuhan nablu udkhulu masakinakum, masuklah kamu ke sarang-sarang kamu, sebab tentera Sulaiman akan lalu. Jadi sesama manusia, berbeza suku, bangsa, agama, Islam dah ajarkan itu 14 abad silam. Kita tetap boleh Malaysia Madani, hidup bersama demi masa depan yang lebih baik, bukan sesuatu yang baru. Ajaran yang sudah lama dibawa oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Last sekali, zaman serba pantas kini, masalah mental termasuk stres dalam kalangan dewasa. Stres dalam kalangan dewasa. Kenapa dewasa stres? Kenapa budak kecil tak stres? Karena budak kecil tak berfikir. Maka ada orang badannya besar, otaknya kecil. Tak sesuai antara pertumbuhan badan dengan fikiran. Mereka ni tak wajib sembahyang, mereka tak wajib puasa, mereka tak wajib zakat. Jadi bila tuan-puan ada nampak orang besar tapi makan bulan puasa, jangan marah, mungkin dia masuk golongannya. Rufi'al qalam an thalathatin, diangkat pena. Abdul Somad tazkirah, tulis pena. Abdul Somad i'tikaf, tulis pena amal mencatat. Tapi ada orang yang rufi'al qalam, penanya terangkat tak menulis. 3. Anis sabi hatta yahtalim, budak kecil sampai mimpi akil balik. Anil naim hatta yastayqiz, orang tidur sampai jaga tidur. Anil majnun hatta yafiq, orang gila sampai dia sihat. Jadi bila ada orang cakap tak tentu arah, tak nak sembahyang, tanya dia, awak nombor berapa? Kecil nampaknya dah akil balik, tidur nampaknya dah jaga, tak ada yang lain, nombor 3 lah. Anil majnun hatta yafiq. Zaman serba pantas kini, masalah mental termasuk stres dalam kalangan dewasa, bahkan remaja semakin membimbangkan, ya. Banyak yang bunuh diri sebab tak tahan dengan kehidupan. Bagaimana kita nak mengatasi masalah ini? Kembali kepada agama Islam, zahir dan batin mesti sihat, dibawa balik masuk ke masjid, masjid diisi dengan tazkirah, maghrib ke isya jangan panjang-panjang, 45 minit lepas isya tulis di hadapan number WhatsApp, Anda bertanya, Ustaz menjawab. Lepas isya, maghrib ke isya 45 menit, Isnin malam Selasa akidah sifat 20 wujud kidam baqa, Selasa malam Rabu fiqh sembahyang, fiqh taharah, fiqh salat, fiqh zakat, fiqh puasa. Rabu malam Khamis akhlak, zuhud, wara, zikir. 3 ni usul dasar Islam, akidah, fiqh, akhlak. Khamis malam Jumat tafsir surah Yasin, baca Yasin, jelaskan makna tafsirnya. Khatam surat Yasin, pindah tafsir juz amma. Sanggup bacakan kitab tafsir, bacakan kitab-kitab tafsir muktabar para ulama ahlus sunnah wal jamaah. InsyaAllah selamatlah kita, anak-anak kita daripada stres, depression, anxiety dan semua penyakit-penyakit mental lainnya. Mudah-mudahan kita semua istiqamah ala hazihin niyah. Al-Fatihah.